Dr. Nuraza S. Chin, TRS, diharap menjadi hub perniagaan kepada lebih banyak institusi kewangan asing. Perdana Menteri Dato' Sri Najib Tun Razak berkata pelbagai institusi kewangan berminat menjadikan Kuala Lumpur sebagai pusat operasi. Ini termasuk China Construction Bank yang berhasrat membina menara dekat TRS. Pembangunan berkenaan katanya berjalan mengikut jadual dengan 70% blok telah dikomersialkan. Kerajaan tidak mahu tergesa-gesa menjual baki kawasan itu dan akan mempertimbang tawaran sebelum membuat keputusan untuk menjual. We're going as scheduled and we are not in a hurry to sell the land. We want to get the best offer. And as you know, many financial institutions are now interested because this will be the next central business district for KL. So this will be a very, very attractive development.